الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله خير الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Yang saya kasihi pengacara majlis, Tuan Imam, Ahli Jawatan Kuasa, Masjid, Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah. Saya sebenarnya program di masjid ni tak ada dalam jadual saya. Tapi oleh kerana diminta sangat oleh Jawatan Kuasa, saya ada program satu lagi lepas Isyak. Jadi saya transit sini sekejap. Transit sekejap ya. 8.40 saya berhenti. Boleh ya? Boleh tak boleh pun boleh ya. Tuan-tuan, satu ibadat yang sangat tuan-tuan disuruh kita jaga. Ibadat ini berbeza dengan ibadat yang lain. Ibadat ini akan disoal di dalam alam barzah. Tolong kita ketika di saat kita nak mati, sakaratul maut. Dan ketika mana kita menghadapi di padang mahsyar. Apakah ibadat itu yang mana Allah sebut dalam Quran, tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Cuba tengok ayat yang terakhir, ahsanu amala. Setiap ibadat Allah akan tengok, mestilah ahsanu amala. Ahsanu kalau kita mengaji dalam bahasa Arab, hasan baik. Kalau ahsan isim tafdil, menunjukkan mesti lebih baik. Ahsanu amala, amalan yang terelok. Terelok macam mana? Solat kita mesti elok. Pada malam ni saya nak cerita tentang solat. Solat aja tuan-tuan. Solat ini, apakah maksud solat? Kata ulama, solat ini tiga. Pertama, nabda'u bitthuhur. Solat ini dimulakan dengan tuhur. Tuhur maksud dia apa? Bersuci. Maksud dia solat kita ni akan diterima oleh Allah jika wuduk kita sempurna. Wuduk kena sempurna. Kalau wuduk tak sempurna, solat kita tak sah. Dan solat kita juga menyebabkan kita tak khusyuk. Sebab tu penting tuan-tuan, nabda'u bitthuhur. Dimulakan dengan bersuci tu mesti elok. Bersuci macam mana? Ambil wuduk tu sempurna. Saya cerita tuan-tuan, pernah saya ambil wuduk, ada seorang syekh Arab tegur saya. Saya ambil, saya nak sembahyang solat duha, sunat duha, usalli sunatan duha, dia tepuk bahu saya. Dia kata, ya akhi, ta'kul wuduk maratan ukhra, pergi ambil wuduk sekali lagi. Saya kata, lima dah, la wuduk. Saya kata, kenapa? Ambil wuduk, dia kata. Dia pun ambil wuduk. Bila ambil wuduk, dia tengok saya, saya buat bagi lambat sikit. Sebab dia tengok, saya buat lambat sikit. Elok bagi lambat sikit, saya pun dah habis pergi usalli sunatan duha, Allah. Bila Allah ajak, dia tepuk sekali lagi. Ya akhi, roh maratan ukhra, pergi sekali lagi, ta'kul wuduk, pergi ambil wuduk. Saya pun bila dah ambil wuduk, dia tengok saya. Bila habis, dia tengok, saya ambil lambat sikit. Dah habis usalli sunatan duha, dia tepuk sekali lagi. Maratan ukhra, sekali lagi. Saya bukan sekali lagi, aku genggam, aku nak tumbuk dah. Sampai tiga kali ni apa cerita eh? Takkan saya silap. Saya pun pergi. Kali ni saya tak nak ambil yang sunat. Saya nak ambil yang wajib aja. Saya pun ambil yang wajib. Nawaitul wuduk, bagi dia tengok. Nawaitul wuduk lillahi ta'ala. Saya pun letakkan air di muka. Bila letak di muka, dia datang bisik kat telinga saya. Ya akhi, dia kata, wahai saudaraku, tada'u ilallah, doalah kepada Allah. Rupanya saya ambil wuduk tak doa. Saya pun senyap. Dia bisik kat telinga saya, Allahumma bayyiz wajhi binurika yawma tabyazu wujuh awliyaika wala tusawwiz wajhi bizulumatika yawma tasyaddu wujuh a'daika. Ya Allah, putihkan wajahku seperti mana nurmu, dan putihlah seperti mana wajah aulia-aulia-Mu, dan jangan kau gelapkan mukaku dengan kegelapan seperti mana kau gelapkan muka akan musuh-musuh-Mu. Saya basuh muka tuan-tuan, menangis saya. Habis basuh muka tuan-tuan, saya basuh tangan. Bila basuh tangan, dia bisik kat telinga saya, nada sayu aja, ya akhi tada'u ilallah, doalah kamu kepada Allah. Allahumma a'tini kitabi yamini, bagilah suratan amalan tangan kananku ya Allah. Saya basuh tangan kanan, menangis saya.
Kemudian bila basuh tangan kiri, dia bisik lagi, wa a'udzubika an tu'tiya kitabishimali, jangan kau bagi suratan amalan tangan kiriku ya Allah. Saya basuh tangan kiri, menangis saya. Kemudian saya ambil air letak di kepala. Dia bisik kat telinga saya, tad'u ya akhi, doa ya akhi, Allahumma faqihni fid din wa 'allimni ta'wil waj'alni min ibadikas salihin. Ya Allah, bagiku faham agama, ku faham Quran, bagiku jadi orang yang soleh. Saya basuh kepala, menangis saya. Kemudian saya basuh kaki, dia bisik kat telinga saya, tad'u ila Allah ya akhi, doa kepada Allah wahai saudaraku, Allahumma sabbit qadami ala siratikal mustaqim, ya Allah, tetapkan tapak kakiku di atas titik sirat ya Allah. Saya basuh kaki, menangis saya. Bila habis tuan-tuan, kemudian dia kata al-an, dahin, sekarang roh pergi, pergi solat, roh ila solat, pergi solat. Saya pun usalli sunnatan duha, Allah, sedapnya solatku. Kerana apa? Nabda'u bitthuhur, wuduk kena sempurna. Sebab tu tuan-tuan nak dapat kehebatan sembahyang, wuduk bagi sempurna. Ini ambil wuduk, okok ada okok lah, ambil wuduk jangan okok bang, wuduk bagi sempurna bang, solat akan sempurna. Tuan-tuan akan rasa sedap. Nak cerita sedap? Tak tahu, kecuali orang yang pernah solat. Tuan-tuan tengok ayat ini. Ini ayat biasa. Betul tak? Tuan-tuan pernah minumkan ayat ini. Sekarang saya minum. Biasa. Sekarang tuan-tuan andaikan di otak tuan-tuan, ayat ini ayat orang. Andai aja. Sekarang saya minum ayat orang ini. Ya Allah, masamnya. Ha, tengok. Kenapa tuan-tuan telan air liur? Kerana tuan-tuan pernah merasai kemasaman air orang. Macam tu ibadat. Siapa yang pernah rasa nikmat solat, nak cerita tak reti. Kecuali tuan-tuan pergi rumah orang, tiba-tiba dengar azan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, masuk waktu maghrib, orang tu tak semayang. Tuan-tuan rasa macam mana? Tuan-tuan duduk, ya Allah, aku nak semayang, nak bagi tahu dia, nampak macam aku alim sangat. Ish, nak bagi tahu tak bagi tahu. Tak apalah, tuan-tuan pun, tuan, saya nak tanya mana tandas? Tuan-tuan pergi tandas, tuan-tuan ambil wuduk, tuan-tuan semayang dekat mana kawasan. Bagi dia tak nampak, menunjukkan tuan-tuan dah rasa kenikmatan, nikmat solat. Tapi tiba-tiba tuan-tuan dengar azan, dia duduk tengok TV tuan rumah tu, tuan-tuan buat tak tahu aja. Tuan-tuan kata apa dalam hati? Balik qada. Menunjukkan tuan-tuan tak rasa nikmat akan solat. Sebab tu tuan-tuan nak beritahu, nak rasa nikmatnya, wuduk bagi sempurna. Bagi sempurna wuduk dengan doanya, tak boleh bahasa Arab, Melayu. Ya Allah, putihkan wajahku dengan cahayamu seperti mana kau putihkan wajah aulia-auliamu. Jangan kau gelapkan mukaku dengan kegelapan seperti mana gelap kau gelapkan muka musuh-musuhmu. Tuan-tuan, sucilah muka ini. InsyaAllah, tuan-tuan tak perlu pakai bedak yang perempuan. Orang lelaki handsome, insyaAllah, sebab ada nur. Orang yang sempurna wudu ini tuan-tuan, esok dia bangun di padang mahsyar, Nabi akan angkat kepala, Nabi pusing aja, Nabi akan tengok wajah yang berwudu ini. Nabi kata, hadza ummati, hadza ummati, hadza ummati, itu umatku bercahaya. Dan ada di kalangan sahabat, mereka jamin syurga Allah Subhanahu wa taala. Siapakah dia? Kerana wudunya. Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah tuan-tuan, ketika Nabi naik peristiwa Mi'raj. Mi'raj maksud dia arjun, tangga naik ke atas. Kan Isra' maksud dia berjalan malam. Mi'raj naik ke langit. Bila naik ke langit, Nabi dengar tapak kaki Bilal bin Rabah. Sebab Bilal bin Rabah ni bila jalan, dia seret kasut dia, bunyi. Lalu Nabi SAW tuan-tuan turun, Nabi cari, Bilal, aku dengar tapak kaki kamu di syurga, apa amalan kamu? Bilal kata, aku tak ada amalan apa ya Rasulullah. Tuan-tuan tengok, Nabi pun tak buat macam tu, tapi Bilal buat. Menunjukkan Bilal telah melakukan bid'ah. Kita kan kalau bid'ah maksudnya apa Nabi tak buat, bid'ah. Sebenarnya silap. Bid'ah ialah apa yang tak ada nas, itu bid'ah.
Nanti saya akan cerita tuan-tuan. Tengok, Nabi tak buat, tapi Bilal buat. Nabi tanya, apa yang kamu buat, wahai Bilal? Aku dengar tapak kaki kamu di syurga. Kata Bilal, ya Rasulullah, aku akan ambil wuduk waktu subuh. Kemudian wuduk aku akan tahan sampai maghrib. Kemudian aku berwuduk pula daripada maghrib, tahan semula sampai subuh. Sehari aku ambil dua kali aja. Aku sentiasa dalam wuduk dan selalu sunat, solat sunat wuduk. Oleh kerana wuduk ini sempurna, wuduk dalam hidupnya dalam wuduk, maka Nabi dengar tapak kaki Bilal dalam syurga. Sebab tu nak solat sempurna, nabda'u bil tuhur, mesti mulakan dengan wuduk yang sempurna, ambil sempurna. Kemudian apa? Wataharrum, wataharram bil takbir, diharamkan dengan takbir. Apa maksud takbir? Takbir maksud dia bila kita Allahu Akbar, maksud dia apa? Kita angkat tangan, surrender. Tuan-tuan, kalau mengaku kalah macam mana? Maksud dia apa? Bila kita angkat itu, yang lain dah tak ada dah pada diri kita. Tak ada dah rumah besar, habis. Tak ada dah kereta, tinggal. Tak ada dah isteri cantik, tak ada. Habis, Allah, Akbar. Habis dah, ya Allah. Aku denganmu, ya Allah. Tapi ada di kalangan kita, Allah. Kereta kunci lagi tau. Dia boleh buat masuk dalam poket tu. Tot, tot. Eh, pernah berlaku tuan-tuan. Ada seorang kawan saya tu imam. Balik pada Mesir. Bila balik pada Mesir, dia beli kereta Honda baru. Parking dekat imam. Rupanya dia angkat takbir. Allah. Dia teringat. Lupa kunci. Dia masuk dalam poket tu. Alhamdulillah. Ya Rabbil Alamin. Mulut baca. Tangan masuk poket. Ar-Rahman Ar-Rahim. Tot. Kami dengar, Pak Imam kunci kereta. Rupa-rupanya Pak Imam angkat tangan, dia tak serah lagi kepada Allah, dia serah lagi kepada benda. Sebab tuan-tuan, bila nak angkat takbir ni, habis. Sebab tu semahyang ni ada tiga rukun. Pertama rukun qalbi, bukan dua rukun bang. Semahyang ada tiga rukun. Pertama rukun qalbi, kemudian rukun qauli, kemudian rukun ketiga fi'ali. Banyak kita rukun qauli dengan fi'li aja. Sebenarnya rukun qalbi mesti ada. Rukun qalbi apa? Niat. Bila niat, kita mazhab Imam Syafi'i, niat ialah yang terlintas di hati. Banyak kita bukan terlintas, kita ingat. Betul tak? Kita ni mengaji, bila nak takbir, nak niat, mesti masuk tiga. Khasad, ta'arud, ta'in. Betul tak? Saja aku semayang maghrib tiga rakaat ikut imam, kena Allah Ta'ala. Kena masuk tiga ni. Bila tiga, maka dia jadi ingat. Usalli fadl maghribi salasa rakaatin ma'mumali. Allah! Tu yang ingat tu. Saja aku semayang. Tu yang jadi Allah. Gelak apa? Sagi Aisyah kita tengok. Macam-macam ada. Itu namanya ingat. Niat itu terlintas, terlintas, datang serendah terus Allahu Akbar. Tuan-tuan, kalau mengaji kitab Mata Al-Badri, ulama kata jangan niat dua kali. Bila niat dua kali, menunjukkan kita was-was. Sebab tu disuruh kita sebelum kita angkat takbir, bagi mazhab Imam Syafi'i, disunatkan baca Qul a'udhu bi Rabbin Nas. Tuan-tuan baca tak? Baca tu dulu. Kemudian astagfirullahalazim. Nak kata usalli pun tak apa, tak kata pun tak apa. Yang penting aku nak semayang dah. Bila Allahu Akbar, dia dah. Di banyak kita ada Allah. Otroman pun dah Allah. Yang paling teruk dia tangkap ikan. Allah. Tangkap ikan. Silat kuntau pun dah. Tak mau bang. Mulai malam ni buang. Orang perempuan tak ada masalah. Saya tak pernah tengok orang perempuan semayang dia angkat macam-macam. Orang lelaki. Tak pernah orang perempuan semayang dia angkat takbir. Dalam tu telekong dah. Tak ada. Tak pernah. Orang lelaki. Kita tengok Aisyah lagi. Tengok lagi. Macam-macam ada. Bang, kita nak sembah Allah. Bercakap di hadapan dia. Jangan buat benda yang pelik. Kita dah surrender dah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Direct nak letak sini boleh. Kita Imam Syafi'i atas pusat. Bagi sana sikit. Jangan macam tu. Mengganggu orang. Sini aja. Kita, saya cerita bab Imam Syafi'i. Kita mazhab Imam Syafi'i.
Jadi macam mana? Angkat, kita haram habis dah. Wa taharram bitakbir. Bila kata Allahu Akbar, haram yang lain. Makan haram. Tidur haram. Ada orang sembahyang tertidur apa dah? Allahu Akbar. Bismillah. Ar-Rahman. Batal sembahyang. Haram tuan-tuan. Tidur tak boleh. Makan tak boleh. Tiba-tiba ada dalam ni makan. Betul mana nak buat? Ludah sebelah kiri, ludah sebelah depan dan sebelah kanan makruh. Kita tengok dalam kitab. Jadi kalau ada makan ludah sebelah kiri, macam tu juga kalau kita was-was, berapa rakaat ni? Kalau semayang sorang-sorang, ish, rakaat dua tiga, dua tiga. Puh, ludah tentu. Ludah belah kiri. Kalau berjamaah pun, ish, aku baca Fatihah ke belum? Tengok pengerusi JKK. Ha, padam juga. Geram lama dah, tuan-tuan. Kan, pengerusi JKK, lain okey. Kan? Ini nak beritahu kata, kita ni bila ada was-was, ludah belah, makruh juga makanan. Sebab bila angkat, haram makan. Tiba-tiba ada makanan. Macam mana? Tuh, ludah belah kiri. Jangan ludah depan, makruh. Ludah tepi, kanan, makruh. Ludah sebelah kiri. Dan bila angkat takbir, konsentrate mata tengok bawah. Sebab dah haram dah tengok yang lain. Kecuali depan Kaabah. Depan Kaabah, sembahyang tengok Kaabah 20 pahala. Tempat lain, tengok tempat sujud. Allahu Akbar, konsentrate. Wa taharram bitakbir. Bila takbir, haram yang lain. Masa konsentrate. Bila kata haram, kita nak bercakap di hadapan Allah. Cakap elok-elok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Cakap elok-elok. Tapi ada di kalangan kita, bila cakap dengan manusia elok, tapi cakap di hadapan Allah, dia jadi pelik. Pelik tuan-tuan. Saya pernah jumpa ada seorang pakcik ni, pakai serban, pakai reda, pakai jubah. Saya sampai-sampai di masjid, dia jawatan kuasa masjid. Assalamualaikum Ustaz. Lama tak jumpa Ustaz. Saya kata memang lama tak jumpa, dah tak panggil. Panggil datang lah. Terima kasih Ustaz, dah datang. Jom Ustaz, Pak Imam pun dah jadi imam dah. Jom kita masbuk. Oh, pandai dah masbuk lah. Kita pun kata ini orang alim ni. Cakap dengan saya elok. Saya pun semayang. Allahu Akbar. Dia sebelah saya. Allahu Akbar. Okey. Tiba-tiba imam. Walabdallin. Dia amin. Semua amin. Tiba-tiba dia baca Fatihah. Bismillah. Saya bismillah dah. Dengar aku. Oh, ganggu. Ganggu. Kan dia baca, dia cakap dengan kita elok, tapi dia semayang nak baca Fatihah jadi macam tu. Dia jadi tabiat dah. Bila 60 tahun susah nak ubah. Sebab tu anak muda jangan duk amal benda ni. Bila dia jadi tabiat, susah nak ubah. Paling teruk bila dia baca alhamdulillah tu. Saya dah alhamdulillah dengan aku ku geram tuan-tuan. Yang paling teruk waladdan. Dia wala totok, wala totok, wala kita dah wala dali dengan kita-kita. Wala totok, wala totok. Dalam majlis bagi orang tua ni wala totok. Ha ha ha. Dia ganggu bang. Ganggu bang, jangan jangan jangan. Kita nak menyembah Allah, cakap elok-elok. Wala dalin. Sebut elok-elok. Dah habis tuan-tuan tahiyat. Tahiyat yang paling tak tahan. Kita dah asyhadu an la ilaha illallah dah. Dia dia jadi was-was. Lepas tu dia ni mungkin dia pernah keluar tabligh kot. Kan? Dia ikut Imam Malik. Tuan-tuan ikut Imam Syafi'i bila ni kena angkat asyhadu an la ilaha illallah. Sebab apa? Ni dikatakan dalam sains jari telunjuk ini urat dia sambung direct dengan jantung. Siapa ada doktor ni tahu lah. Sebab tu kita sunat asyhadu an la ilaha illallah. Mata kena tengok sana. Hati kena main. Tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Tengok asyhadu an la ilaha illallah. Kemudian turun. Dia mungkin pernah keluar tabligh, dia ikut Imam Malik. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia duduk goyang dulu tuan-tuan. Bila goyang mengganggu orang sebelah. Saya duduk tengok. Bila nak habislah orang tua ni. Tuan-tuan tak payah, tuan-tuan buat. Asyhadu an la ilaha illallah.
Semua pakai tengok. Bang, tak mau, tak mau, tak mau. Saya nak bagi tahu, bagi sempurna wa tahrimu bi takbir. Bila angkat takbir, haram dah yang lain. Kau sentrik betul-betul. Tengok tempat sujud. Ini baru buat solat ni. Sebab solat kita bila sempurna, Allah akan menghantar malaikat mungkar dan nangkir nak soal dalam kubur. Menjadi peguam bela ialah Quran kita. Quran itu akan bagi tahu, wahai mungkar dan nangkir, jangan soal akan mayat ini. Dia selalu solat. Solat yang akan jawab. Solat mesti sempurna. Allahu Akbar. Tengok tempat sujud. Jangan tengok mata. Ni ada orang semayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbil. Makruh. Makruh tengok merata. Makruh pejam mata. Pejam mata makruh. Makruh. Bila pejam mata, apa yang kita lupa akan ingat. Tuan-tuan tak kaya pejam mata. Kunci yang seminggu boleh ingat. Lah, atas kepala almari rupanya. Tak percaya kita pejam. Sebab tu kita yang bagi sempurna solat kita ni. Bila angkat takbir, concentrate tengok tempat sujud. Kecuali depan Kaabah. Sebab kawan saya ni duduk di Tasik Gelugor. Dia semayang, saya tak tahulah. Dia suka tengok mata ni. Satu hari Jumaat, tuan-tuan. Habis Jumaat, dia semayang sunat ba'diah Jumaat. Sorang-sorang di belakang. Bila semayang sorang-sorang, kami doa lepas Jumaat. Habis doa, dia semayang. Tak habis lagi. Elok dekat nak habis, dia baca tahiyat. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi orang habis semayang, pakat bangun nak balik. Lalu depan dia, ingat dia tak solat. Dia bila lalu depan dia, dia buat macam ni. Huh. Dia tak bagi lalu. Orang ingat hulur salam, pakat salam. Tuan-tuan bayang nak habis 400 orang lemah. Sebab tu, tuan-tuan yang dikasih sembahyang, tengok tempat sujud. Tengok, konsentrate tempat sujud. Jaga solat yang lain selesai. Ingat, teori saya mudah je. Kamu jaga hak Allah, Allah jaga hak kamu. Ihfazillah yahfazuk. Kamu jaga solat, Allah mudah yang lain. Tuan-tuan tengok, rezeki akan murah. Anak kita takkan bergaduh sesama mereka. Sebab kita jaga hak Allah. Tuan-tuan, Allah murahkan rezeki. Mak dengan ayah kita sayang kita. Isteri kita akan sayang kita. Suami akan sayang kita. Sebab apa? Kita jaga hak Allah punya. Macam mana? Solat bagi sempurna. Bila dah Allahu Akbar, tengok tempat sujud. Itu Allah rukun apa? Rukun fi'li, perbuatan. Kemudian bila kita Allahu Akbar, kita baca Fatihah. Bagi kita Imam Syafi'i, kita mulakan dengan nabda'u bi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Baca bagi sedap lagi. Tadi saya suara tak sedap. Tapi imam tadi sedap lah. Bila sedap tu pak makmum di belakang. Makmum layan, layan, layan pak imam. Kan? Waladhalin. Makmum. Amin. Layan, layan. Mak imam, pak imam baca surah sedap. Makmum layan lagi. Tiba-tiba pak imam. Allahu Akbar. Rokok. Makmum. Allah lupa baca Fatihah. Sebab sedap sangat pak imam. Ini